استمر في الله استغفر الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Hadis tu deh, tak bila deh. Sepeda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Sayyidina Umar Ibnil Khattab radiyallahu ta'ala anhum. Umar ni salah seorang sahabat Nabi, digelar juga dengan Al-Faruq dan digelar juga dengan Al-Mubashsharina bil Jannah, termasuk Umar tu Al-Mubashsharin yang diberita gembira oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum daripada wafat lagi. Ada ayat ini. Nabi royak kepada dianya, engkau adalah ahli syurga. Tak gembira apa. Tak, pihak royak tu Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya wayak kata, hai Umar, engkau ni daripada ahli syurga. Engkau ni Abu Bakar daripada ahli syurga. Hai apa Uthman, engkau daripada ahli syurga. Wahai Ali, engkau daripada ahli syurga. Ha, berasalah mana tu ini? Berasalah mana itu ayah ini? Kalau sekira Nabi sebut nama kita, berasa habis. Habis ke apa yang panggil? Habis rasa lah dia. Bila ada. Misal kita katanya, Rasulullah kata, engkau ni, misalnya kita daripada ahli syurga.
Ia pakai totok tak kita selalu dah. Berasalah hana kita ni. Eh, tak tahu nak kata tak. Di setara ni pun kita berasa gembira dah. Dek wayat katanya, innallazina amanu wa amilus salihat. Ha, tu dia. Tu pun teruk dah dah. Segala mereka yang telah beriman, termasuk kita. Wa amilus salihat. Termasuk kita juga amilus salihat. Tu dia. Lalu tu Tuhan kata, ulaika hum khairul bariyah. Orang ni lah orang sebaik-baik makhluk. Ayah ini, sebaik makhluk kita dah. Khairul bariyah. Kita baca dalam surah Al-Bayyinah. Lam yakuni dah. Tadi ada. Lepas tu bila kita ni ulaika. Apa? Bila kita ni khairul bariyah. Allah Ta'ala kata, jazauhum inda rabbihim. Jannatu adni. Balasan mereka itu ialah syurga yang bernama adni. Tajri min tahtihal anhar. Derah di bawah katil-katil itu. Anhar. Di berapa sungai-sungai ayah ini. Ayah ini buat air terjun tak ada rumah. Tak ada lah. Ada buat lah. Mata iman tak ada buat lah. Air terjun lah. Ia dari bawah. Syurga dia, air terjun dia ni, sungai dia bawah. Kita lepas ke atas, sungai pas bawah. Ulama takdir lagi mana? Tajri min tahtiha. Duk derah daripada bawah mahligai itu, bawah ni anhar di berapa sungai-sungai. Sungai daripada susu. Sungai daripada air tawar. Sungai daripada khamar arak. Sungai daripada asal menisai madu. Allah tak biasa tengok kita leh. Sungai menisai madu. Biasa tengok dak ayah ini. Sungai menisai madu. Tak biasa dak. Susu maklik sungai. Tak biasa tengok juga kita ni. Ha, ni pun teruk dah tu. Sebab kita cing boleh. Kita cing rangwan tu boleh sebab kita allazina amanu wa amilu kita ni as-solihat. Tiba-tiba Tuhan kata ulaika hum khairul bariyah jazaohum inda rabbihim jannat. Walaupun Nabi tak sebut tah totok, tapi kita masuk boleh kita. Tapi Umar ni dak pakai totok. Umar ahli syurga, Uthman ahli syurga, Abu Bakar ahli syurga. Ho tu dia deh. 10 orang dia mereka al-mubasyirin bil jannah nama dia. Baik. Baik, kalau itu kita baca hadis dulu. Berkata ya Umar radhiyallahu taala anhu, bainama nahnu julusun 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin إذ طلع علينا رجل شديد apa رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه apa dia hadis ni ووضع كفيه على فخذيه وقال Ya Muhammad akhbirni 'anil Islam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kita ambil kat tu panjang. Dia panggil hadis Umar. Hadis Jibril nama dia. Hadis Jibril gelar dia.
Kalau orang tanya hadis Jibril, jawab ni dia bilang hadis Jibril sebab Jibril mari atas rupa manusia. Ah, boleh kita ngaji bab Jibril malam ni insya-Allah. Boleh kenal Jibril, boleh panggil Jibrail, Jibril, boleh panggil dua. Baik. Ah, tengok arti dia. Ah, riwayat hadis ni Muslim. Artinya di antaranya bainama nahnu, di antara kami. Ah, jawabnya dak. Bainama nahnu, di antara nyo kami. Tak ada nyo dah hati meda. Di antara kami, kami ni sahabat lah. Menduduki kami di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya supaya buat kita duduk ramai-ramai ni nampaknya. Nabi dia ada, sahabat duduk sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuknya Umar dalam tu. Dia tiba-tiba dalam haduk ramai-ramai ni, tiba-tibanya kelihatan di atas kami ni Umar Raya seorang laki-laki yang sangat putih pakaiannya. Malak ni malam-malam ni kena dah terbilang ni dah pakaian putih. Jibril mari ni putih pakaian. Ya yang pun putih malam-malam ni malam. Ya molek malek, malek Rabu, malek Khamis ni molek we putih semua molek dah. Kalau buat gitu kali dia meh, malek Khamis depan. Tiru Jibril mari nak ajar Nabi. Jibril tu rupa dia putih. Pakaian dia putih. Tu dia dah. Jadi ulama ambil di sini ni, ulama pihak kata kan. Ulama pihak kata di sinilah disuruh, dia panggil istihbab. Yustafadu min tulu'ihi ala tilkal hay'ah al-hasanah istihbabu tajammul li talabil ilmi wal kudum ala al-ghair. Boleh ambil di hadis ni, katanya sunat kita jangok kerana nak belajar ilmu. Ni ulama syarah dalam kita Al-Majalisus Saniyah, syarah dia ni, dia katanya ambil di hadis ni sunat berjanguk kerana mempelajari ilmu syarak. Janguk dah malam ni tak kaya yang dia janguk dah. dia nak molek dia pakai putih, pakai putih. Dia pakai putih berjanguk untuk kita nak belajar ilmu. Wal kudum alal ghair, kita nak pergi ke mana sahaja, nak beradab dengan siapa, sunat pakai janguk. Sebab Nabi kata ahsin, mu kena berjanguk. Orang nak pergi ke mana, tu dia, nak pergi sejik, pakai putih. Nak pergi kubur, pakai putih. Putih dah sini. Orang mati pakaian lagu mana tak bila putih lah ya. Putih nak pergi kubur anu. Kapan sunat pakai putih? Kapan yang putih? Kalau kita kapan hitam boleh tak ni? Takkan hitam boleh tak? Boleh, tapi makruh. Makruh bila ada tak sunat. Kapal tu wajib, putih tu sunat dah. Ya sunat kain putih ni kain hak mana? Hak duk kedah ke hak duk kita? Hak kita dah buat kapal ni, hak kita pakai dah ke hak tak ada pakai lagi? Tak pakai lagi dah. Ya mana molek dua tu tim? Mana molek hak kita pakai dah dengan hak duk lagi? Nak kapal kita esok. Molek hak kita pakai. Dia. Lepas tu, nak molek lagi. Lagu mana ayah nak molek lagi? Ayah ada duit pelat ke apa?
beli kain kafe, beli kain ni kain kita ni. Tak. Kita pergi beli di Mekah. Lepas tu buat tawah dulu. Buat tawah dulu. Tawah, tawah, tawah. Umrah tak apa. Tawah, tawah, tawah. Wih banyak cuk sikit. Terbeli, buat tawah. Beli, buat tawah. Sebab kain, kain yang kita tawah tu pun kain putih ni ya. Hak kita ire kain ni ya. Tapi bangsa pun molek sikit bandar kain kafe bangsa pun. Tebal sikit bangsa tak. Ya putih-putih ya menipi-nipi nama cak bitai berayung. Hak tu comel, betul comel. Ha deh. Sampai masa kita pergi mula beli baju, banyaklah beli, beli pakai tawah. Taruh boleh boleh kotak. Beli pakai wak tawah, boleh kotak. Boleh bet dah nak kelik dah ni. Ha ya kena buk tu dia. Tapi kain ni, kain kafe tak ada beli. Mungkin tak ada nak mati eh. Ada nak mati lagi, tak beli dah. Baju beli. Beli, potong-potong, beli, tawah. Tawah, tawah. Baru teringat. Baru teringat lo ni. Eh, saya tak ambil kain, beli kain, buat tawah. Hak tawah kain tu, kain hak tebal tu. Kain bulu tu, hak tebal tu. Hak dua ihre tu ada. Dua cup. Hak tu dia memang tak buat kafe je tebal. Itu dia, dia tebal. Ambil hak nipis-nipis. Ia molek. Orang hadap Mekah molek. Orang hadap Mekah buat tawah. Tawah-tawah buat kelik tu. Lepas tu buat kapal esok. Yang cak kisi boleh. Cak boyo boleh. Tapi ia nak putih. Kain kapal. Itu dia ni. Kain ihre tak apa. Kain ihre betul. Tapi kain ihre yang kita pakai tebal. Tebal. Tak apa. Ha, tebal tu ya. Jadi kurang molek betul tebal tu. Dia nak nipis. Sebab dia tebal, dia panas. Mayak dia mudah berubah. Ha, tu dia. Kalau boleh, oh comel, comel. Taruh weh. Dia taruh, taruh. Orang ada tawah dengan kain mana, ambil kain tu. Buat kain kapel. Oh molek. Putih lah. Tak jahil dah. Ha, tu dia. Kalau gini pun tak apa. Kawan-kawan guna Mekah eh. Muntulah beli kain putih. Lepas tu muak kawah. Lepas tu muak gelik. Dia sebab ke apa? Sebab saksi tu hai besar ke. Kaabah naik saksi orang besar lagi eh. Hak kita dah beli ni beli kedai ya. Beli wak gelik mari. Guting-guting. Lepas tu kapal tu ya. Boleh tak ada apa. Tapi yang afdal hak kita dah pakai. Molek pakai wak kawah. Ingat molek ya kalau boleh pergi ke Mekah lah cuang ni wak gelik. Kan. Ha, tadi ada. Molek tu bagi orang dekat sana molek sekali. Ha, adik baik. tu dia. Jadi ulama ambil di hadis ni katanya sunat tajammul berjanguk li talabil ilmi wal qudum alal ghaib. Begitu juga Nabi suruh kita ahsin. Ha, tu dia. Bila kita nak ziarah Allah di masjid ataupun kita nak pergi di kubur tak, maka kita pakai putih. Itu dia. Itu dia. baik, tak ada apalah. Jadi makna kata Jibril mari rupa putih, mari nak mengajar ni, mari nak mengajar. Sambil orang jadi tok guru ya kena putih pakaian belah tuah hitam pun. Itu dia tu bila ni orang perempuan eh. Orang okay, perempuan ni dia dia kok dia takut jadi kok lain. Kalau dengan tok lelaki tak ada apa. Tak serupa ya. Kain tawah tadi. Ya boleh. Orang okay, wanita ambil kain kapel dia hok dia tawah. Molek boleh. Oh comel comel. Pakak-pakak beringat dia pergi ke, dia pergi tadi kelamin dah. Pakak beringat ah. We boleh kita tawah dengan kain tu. Lepas tu ambil kapal kain tu. Oh malah afdal. Kita kapal dengan kain yang kita duduk pakai. Boleh. Tak ada apa. Kain kita buat pergi buat kelik. Tak apa. Kita buat pergi buat kelik. Tapi dia ia payah sikit itu. Ayah. Jadi berumah. Berapa? Bermih. Kita pergi beli sana mudah. Sana ikut nak. Kain beg mana. Tebal mana. Nipis mana. Putih. Ikut nak. Beli sana. Bagi duit lah. Bagi duit lah.
Wak gilis cekak. Tak beli tak meda. Orang okay, jual wak hotel kita dah. Hotel di atas, orang jual di bawah. Tu dia. Mula hari tu Jemaah tu wak gi duit je. Nama tak ada orang jual. Ni mari lepas lah kita. Apa? Tak ada lagi duit nak beli. Tu dia deh. Lagu tu baik. Kemudian sudah pada tu tiba-tibanya Jibril tu mari tak? Mari tu kata dia laki-laki ia sangat putih pakaiannya dan bersangat hitam rambutnya. Ada rambut rambut dia hitam. Jangok Jibril ni. Ya Jibril ni yang makan gapo itu ayah yang boleh jangok ni. Rambut hitam, tua putih, sekor-sekor, yang makan apa? Makan zikir. Oh, ingat Tuhan semua. Dia tak ada makan apa kita ni dah. Ingat molek. Dia tak ada makan apa kita ni. Dia tak ada makan, dia tak makan, tak minum, tak laki, tak perempuan. Tapi rupa tu laki-laki. Sebab apa? Sebab yang mari nak ajar Nabi. Nabi laki-laki. Takkan mari tahu rupa perempuan. Dia ni bukan lelaki, bukan perempuan. Ni Jibril, malaikat dia panggil. Daripada nur dia, Tuhan buat dia. Dia pakai dia putih mari. Mari jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh kita ambil sini molek lah. Kita mari nak belajar ilmu, kita pakai putih. Pakai comel, pakai jangok dah. Oh, comel-comel. Tiru Jibril lah, tiru Jibril. Deh. Mari hatta jalasan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Itu dia. Apa tengok arti dulu? Yang tidak nampak bekah-bekah perjalanannya, tak nampak. Ya mari upo lagu mana tak nampak bekah perjalanannya dia teh, tak nampak. Deh, kalau kata yang mari nak mutu sika tu lain hal. Kalau berjalan kaki, nampak bekas kaki tu. Tak nampak lah tadi. Dan tak mengenal akan dia oleh seseorang daripada puak-puak kami ni. Sayyidina Umar kata. Nak kata orang Madinah, moga tak ada siapa kenal. Nak kata orang Mekah, moga tak siapa kenal. Nak kata orang jauh, tak ada nampak alamat jauh. Orang mari jauh tu ke perlu sembor mata merah tuan nampak biru misalnya muka dia kena panas dak. Nak kata orang dekat tak siapa kenal. Nak kata mari jauh tak ada alamat jauh siapa tu muskil juga Jibril apa puak umar puak sahabat lah muskil. Dia mari terperapak rampak dia mari senak dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta jalasan nabiyya sallallahu alaihi wasallam sehingga ia menduduki akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia duduk dekat qariban minhu tadi ia tak ada kata ya baina yadaihi dak. Ia mari perapak dengan Rasulullah. Sabit tu orang bayan tu dia duduk dekat tapi mana? Orang nak bayar. Ia suruh duduk rapak-rapak. Macam ni dan koriban. Duduk rapak-rapak. Tu dia. Orang nak bayar molek benar. Orang nak bayar, nak mengajar, nak syarah, nak ceramah, duduk dekat-dekat. Ni tiru Jibril dengan Rasulullah ni sallallahu alaihi wasallam. Dan bersandar ia akan dua lututnya. Dia sandar lutut Jibril dia kepada dua lutut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa dua lutut? Itu dia dia. Dia panggil asnada rukbatayh ila rukbatayhi. Maknanya duduk di hadapan dia lah. Itu dia. Ni orang panggil adab ni. Ni adab orang nak soal jawab ni. Ni comel ni. Itu dia dia. Buat apa buat lagu tu dia? Ihtiram.
lil mas'ul. Ada wal adab ma'ah, nak beradab. Ha, ni apa panggil nak beradab ya tak ada lagi ni. Nak beradab, nak ihtiram. Dia kena ihtiram kepada guru. Ihtiram kepada guru. Sebabnya mari nak tanya ni. Mari nak tanya Nabi kita. Dia nak tanya, nak mengajar. Dia tanya, nak beri ilmu. Tanyalah gitu. Kalau kita dah tanya buat demo ni lah. Tanya nak jawab ya. Itu bukan nak lekat tak lah ya. Tanya nak jawab. Tapi rupa soal. Ya yang reti ke tak? Tak. Hadap kita royak. Ha, lagu tu. Itu dia. Lalu tu lah. Ha, baik. Sudah pada tu sandarlah lutut dia kepada lutut Nabi. Dan meletak ia-ia. Jibril. Seorang lelaki-lelaki tak ada Jibril tu. Akan dua tanginya letak ke atas dua paha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia letak tangin di atas dua paha. Haa, tu dia deh. Haa, ni orang panggil beradab sungguh lah ni. Haa, tu dia. Lepas tu dia kata, dia panggil lah. Wa qala ya Muhammad. Tu dia. Haa, jadi kalau kita tak boleh panggil lagu ni. Jibril lain. Kalau kita harai panggil lagu ni. Misal kata Nabi dia ada, kita panggil ya Muhammad. Haram. Nadahu bismihi kama tunadihil a'rab. Ma'annahu haram. Di'anna halahu yadullu ala unsihi. Itu dia dia. Lam yaji muta'alliman wa innama ja'a mu'alliman. Ya mari tu bukan nak mengaji, nak mengajar. Ha, ya tak serupa tak email dia. Mengaji, mengajar. Ya anak murid panggil guru, nama guru tak boleh. Panggil nama mentah-mentah. Eh. Tak boleh. Ada pun guru panggil nama murid mentah-mentah. Boleh tak? Tak apa. Ha, ni dalil. Ya panggil, ya Muhammad. Tak apa, sebab Nabi Muhammad murid. Jibril guru. Ha, tak apa. Sambil tu kita panggil panggil nama, tak apa. Ha, deh. Nak tanya ayah ni deh. Suami panggil nama ke isteri boleh tak? Panggil nama betul-betul. Boleh. Tak ada harap lah. Ya nama, ya nama Khadijah. Pak kita panggil Jah. Tak apa. Dek. Oh, ya yang boleh ejah lagi. Ah, ha, boleh ejah. Ha, ejah tu molek baru dah. Panggil Khadijah. Boleh deh, tak apa. Kalau balik isteri panggil suami, panggil nama betul-betul boleh tak? Molek. Tak molek. Bella. Pagi tak kita tanyanya panggil nama betul-betul. Ha. Olah, gitu. Boleh. Tak molek tu setara mana tak email tu. Ayah hingga kata tak molek. Siapa kata tangan berdosa lu ke? Eh? Makruh gitu. Dia di makruh ya. Cuba tak bila awak itu ke? Makruh ke itu? Ke nak harai ke? Ya, kita nama Abdullah. Dia panggil Allah. Bini kita lah yang panggil Allah kita. Harai. Makruh. Ini kata makruh. Tak bila? Ha, tak bila tak ni nak buat putus eh. Orang lain, orang lain lah kena orang lain. Orang lain ramah lagi ni, puluh-puluh orang ni. Lah mana weh? Jadi tak sedap dengar. Cerak dah. Oh lah. Pak kita tak ada mulut, dia panggil Pak lah. Kau boleh lagi. Okay, tu, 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 tu. Hak tu, hak tu, hak tu. Tak ada tanya hak tu. Tanya hak ni. Oh lah. Kata wah. Oh, Abdullah. Tak ada panggil lagu tu sini tak ada. Oh, Abdullah. Tak ada. Dia panggil lah. Ha. Umar, Umar. Tanya. Umar. Ha, sama. Panggil sama. Lelaki dia. Mula panggil mak. Lepas tu tak menyahau. Tak mula panggil sama. Gitu. Ha, kau. Oh, tu kau berat dah samanya.
Kita tak ingat temulah kitab mana. Tak ingat dari Medan. Tak ingat nak royak. Ia kata Drahko. Kalau panggil nama Drahko. Alamat Drahko. Tapi tak ingat kitab lah. Royak. Maknanya tak boleh. Orang isteri panggil nama suami betul-betul tak boleh. Panggil ayah. Mengikut anak panggil. Mana ayahmu? Bukan ia panggil, bukan nama ayah dah, ia panggil mengikut anak dah panggil. Mana abahmu eh? Dek, mana abah dek? Dek, mana ayah dek? Dek, mana abi dek? Gitu. Dek tu anak dia lah. Dek, mana abi? Dek, mana abah? Dek, mana abu? Haa, lah suami dia, abah pun suami dia. Hak tu tak apa sebab ia panggil mengikut anak panggil. Hak tu ia panggil satu, ia panggil satu ke apa ia panggil? Satu adat tu. Satu adab bagi orang jadi isteri juga. Itu kak mana abah? Abah kak tu lah. Ha, dek mana abu? Abu adik tu lah. Ha, tu dia dia. Ha, tak apa. Hei? Ayah. Pia panggil ayah. Isteri panggil ayah. Ha, ayah mengikut, mengikut anak panggil. Hmm, anak panggil ayah. Ayah. Dek mana ayah? Ayah. Ah, ya ya punya hikayat perkataan hak anak dia panggil ayah. Tak apa lagi. Ya, tak apa lagi. Hak tak ambuhnya panggil nama, tu jangan nama betul, seling betul seling. Nama Allah lah. Itu tak boleh. Suami panggil nama tak apa kepada isteri dia dia. Allah gano dai priap gitu. Ha, ya suami ke. Supon le kita le kita pekoh lah nana-nana hak ni tak meda. Kalau anak siapa ke Drakon tapi tak ingat kita nak ayat kita tak ingat tapi asal temu dah lah kata alamat Drakon kalau panggil nama betul. Oh ya kita dah berat menani lama dah tengok panggil tak kena. Itu dia hari tu. Hari tu ada orang mari di rumah teruk Pak Allah rumah dia atas teruk abang Pak Allah dia panggil Pak Allah. Tapi dia mari sore lah. Dia panggil Pak Allah. Kenapa laki dia? Haa, berat dia ni. Panggil Pak Allah. Oh, ya cerita hal tu laki dia. Tak payah kita lah. Teruk Pak Allah. Hmm, teruk. Wih habis, wih habis. Haa, dia beli eh. Haa, tak boleh lagu tu ayahnya deh. Mana kita ukar lah. Panggil baca lagu tu. Tak baik. Ya, dia kita pekos sebut lagu ni. Dia tak suka tu ayahnya tu. Kalau suami kata, tu laki kata ke bini. Ya. Paling kono, paling kono, paling kono. Aku nak lanjir. Ya duduk dua orang tu ya. Ya duduk dua orang tu ya. Ya, mau paling kono. Abang nak lanjir. Jangan tengoklah. Pas kita pun lanjir muka kita tu laki dah. Duduk dua orang tu anak-anak tak ada tu. Ha, lepas tu ada cicak, kucing tak kira lah tu. Ha, lepas tu kita lanjir. Nak salahkan kita lanjir. Lepas tu bini kita tu hitah kita. Ha, selanjutnya sungguh Datuk ni misalnya nak tanya ayah ni dosa dah isteri kita dah. Kita lari jangan tengok ya du nah ya le nah le pun panggil du juga leh le du du le du le dah ada panggil du le dah. Ha, tong du le hai di ha, du le lepas tu kita lari jangan tengok ya. Ya pun kita kalau hulu buah kita pecah seluar apa ya kita tengok. Ha. Oh kurak saja sampai. Lepas tu belum belum kurak lagi nak tanya ayah ni. Hari ke tak perempuan tengok tu lelaki. Sebab dia lari tu. Ha dia lari tak boleh mana berdosa lah. Ha berdosa. Tak imin nanti betul lah kalau tak salah kena ayah ingat ya. Imin nanti betul. Ha kau ni pula. Kau ni pula. Isteri kita. Dia tak pecah baju. Dia kata, "Bemak jangan tengok. Paling kau tu. Paling kau hulu tu. Jangan tengok. Mbak nak pecah baju ni." Lepas tu, bo dia pecah baju, kita tengok dia. Harai tak? Kita balik kat sana ni eh. Harai ayah ni? Harai tu. Ya. Ya lagi. Jangan tengok. Bemak jangan tengok. Bemak tu tak laki dia lah. Bukan bemak. Tu epam nyok ni dah. Bemak tu laki dia. Menjangan bemak jangan tengok. Kalau tengok buta. Ha.
Ibuh lagu tu. Kita pun boyak salih baca mak kita. Ha. Kurak juga mumpung kita. Hak tu syukur tu. Hak kita kata kurak syukur. Tengok tu. Dosa tak? Ya, hei. Dia lari tu. Dosa juga. Ya, hei. Itu temik. Tak berdosa. Ha, belagang ayah hei. Temik tu tak berdosa. Ayah hei kata berdosa. Belagang dah lalik ni. Di bakti kita belagang dah lalik ni. Temik kata tak berdosa. Tu bila? Dok tak dosa sebab ha tu bezo tu bezo bezo tu bezo laki suami dengan isteri tu bezo maknanya tak dosa what ha, dengan isteri kita jangan isteri oranglah isteri kita hak sak ni dengan tok laki hak ni isteri lah kata mu jangan tengok memak jangan tengok mu nak saling baju ni kita bah kita tengok tak berdosa. Nipis. Yeah, hey. Kalau dia puasa kena buka. Isteri puasa hari Senin, ya royak kata be. Hey. Esok ni hari Senin, apa tu nak puasa. Esok hari Khamis. Hari Khamis nak puasa esok. Ha puasa. Puasa sunatlah. Sunat hari Senin Khamis. Senin Khamis, Senin Khamis, Senin Khamis. Lepas tu bo sampai esok ni suami suruh buka. Kena buka dah Temeh, boleh buka dah. Kena buka, boleh buka dah Temeh. Ah Temeh kemas benar ya. Boleh buka. Buka dengan gapo Temeh? Seka-seka. Buka dengan gapo? Ah. Boleh buka belako, ada sepanah ada eh. Panah buka boleh. Hai tak leh. Ah diraka. Isteri kata, "Hai tak leh lah bemo ni." Niat jok semalai lagi dah. Mau niat puasa sunat ke wajib? Ha sunat lah puasa sunat khumi. Lepas tu. Puasa sunat tu sunat. Khumi sunat. Ya ini. Ta'at ke suami tu sunat ke wajib? Wajib. Mana kena buka. Tak mau buka. Tak mau buka. Suami boleh buka. Walaupun dia tak benar buka. Dia lagi berasak masuk dalam jambel. Tak ada buk. Buka boleh ada apa beza jauh ayah hein suami dengan isteri beza jauh ha deh oi kena wi paham molek tu hukum ni jangan kita buat hukum tak tu kalu tu ha dari hukum hakam kena belajar bab dia deh tu dia kena bukalah maknanya boleh kita buka sebab itulah isteri nak puasa sunat kena royak kepada suami. Malaikat nak semaya sunat. Ha tak kena royak. Nak semaya sunat. Ah, Temeh. Kalau nak semaya sunat kena royak siap. Berapa sunat? Qabliyah berapa? Ba'diyah berapa? Bebe nak semaya sunat nah. Ha semaya. Lepas tu bos sudah be nak semaya pula nah. Ha semaya. Boleh kena 10 kali. Ha gila apa dia ni? Pakai syarat pakai kerak-kerak. Semaya tak kena royak. Hak kena royaknya puasa. Lepas tu nak pergi kena, kena royak tak? Nak pergi kena. Ayah, isteri kita nak pergi kena, kena royak tak? Oh, tak ada kena tanya. Sebab nak puasa lagi kena royak. Lepas nak pergi kena, puasa duduk rumah. Puasa duduk rumah pun kena royak. Pagi kena nak tubik fa'i jangsa'. Oh, pagi tu kita tak ada royak. Oh, polong oleh. Ah, tu dia dia. Pakat-pakat peh tak apa dia. Pakat-pakat reti tak apa, pakat peh tak apa. Insya-Allah lah. Pergi pakat-pakat peh. Ah, tu dia dia. Ha klik kita. Allah tu dia dia. Ah maknanya Jibril mari tak rupa putih, mari nak mengajar dia tu, mari nak royak kenapa? Tapi dia panggil, "Ya Muhammad," tak apa. Sebab dia guru. Sebab dia bukan muta'allim, dia mu'allim. Dia ja'a tu mu'allim, bukan muta'allim. Ha tu. Ni ulama tolong syarah dia ni. Kalau kita dah baca ni syarah dia ni. Dia. Dia kata kan yunadahu bismih kama tunadihil a'ra ma'a annahu haram li anna aslahu yadullu ala unsih. Ha tu dia.
ala unsihi lam yaji muta'alliman wa innama ja'a mu'alliman kama qaddamna. Ah, tak apa. Dia ataupun qabla al-ilmi bi tahrimi. Jadi panggil nama tak boleh. Panggil nama tak boleh. Itu dia. Lalu itulah kata dia. Mari tanya. Ya Muhammad, akhbirni. Hei Muhammad, akhbirni. Cerita olehmu. Berita olehmu. Beritahu akan saya ni daripada Islam. Yang mari katalah. Yang mari katanya. Raya olehmu akhbirni anil Islam. Cerita olehmu akan daku daripada Islam. Gapo dia Islam. Sabik yang mari nak mengajar. Sabik yang boleh panggil nama. Ya Muhammad. Murid tak apa dengan guru. Guru je tak boleh. Bukan. Guru dengan murid tak apa. Murid dengan guru tak boleh. Panggil nama betul-betul gitu. Sabik orang panggil. Kalau tu guru tempat kita je panggil. Gapo ya? Tempat kita ni. Babo deh. Babo. Kalau ke Indonesia ni kiahi, kiahi. Babo juga. Syekh, ustaz. Dia hak Arab. Ustaz, syekh. Kita panggil babo. Tak apalah. Jadi pak kita ya baso. Orang-orang alim pak kita ya panggil babo. Lepas tu babo guru dia. Mama. Mari di mana tak tahu mama. Mari dana tak ingin mama. Berasa comel juga mama tak? Mama. Tapi orang jadi mama ni golek comel semua. Golek orang jadi mama dia. Ayah tak? Goleknya comel. Itu dia tak? Babo mama. Orang tanya bawa kata. Itu mama. Babo ada ke tak? Hei babo. Mama ada ke tak? Itu dia dia. Itu. Pak kita dah. Golek. Pak kita baso-baso. Oh, akhlak pak kita baso. Baso apa dek mi mama dek mi? Ya hei tanya, baso apa? Kita tubik lagu tu dah tu. Mama juga India. Tahu ya hei kita tanya semula, insya-Allah. Mama ni baso tapi mama dia mata mama cahaya ni bukan. Dia mata mama cahaya bukan mama lain ni. Jadi. Tu dia. Baik. Ya mari tanya, ya Muhammad, khabar olehmu akan daku daripada Islam. Wayak rukun Islam. Oh, ya mari ngaji rukun Islam. Itu dia. Jawab dia. Itu dia. Lepas tu, Nabi pun jawab. Itu dia. Beritahu akan saya ni daripada Islam. Sepedanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya Nabi nak jawab dah lah. Nabi kata kena. Nabi katanya an al-islam, bermula Islam tu gapo eh, bahwa menyaksi engkau bahwa tidak ada Tuhan malaikat Allah. Itu rukun Islam. An tashhada an la ilaha illallah, maknanya an ta'lama an la ilaha. Itu dia. Mana la ma'buda bihaqqin fil wujud illallahul wajibul wujud. Ayat tafsir lagu tu. Malaikat Allah yang wajib adanya. Tak ada ma'bud bihaqqin. Malaikatnya Allah. Habis tu kita duduk. Deh. Deh, hak kita duduk ke apa? Hak kita duduk mengatik tu. La ilaha illallah. Ya tu bila duduk niat kodam mana tu? Duduk mengatik dah. Duduk tahlil tu lah. La ilaha illallah. Duduk niat kodam mana dengan cara ijma? Allah. Allah je Tuhan. Gitu. Hak tu imeh. Kau dah mengatik saat ni. La ilaha illallah. Allah je Tuhan. Kalau Allah je yang ada. Gitu. Allah je yang maha kuasa. Boleh juga tak?
Sebab apa? Sebab illallah tu ia kena makih habis sifat 20 ni. Malaikat Allah. Tak ada. Ia kena lagu ni. Tak ada yang ada sebenar. Tak ada ada yang sebenar tu tak ada. Malaikatnya Allah yang adanya. Malaikat Allah yang kuasanya. Malaikat Allah yang hidupnya. Yang tu pun sifat 20 cerita. Tapi dia pakai mudah-mudah kita nak buat ni. La ilaha illallah. Satu. Allah satu. La ilaha illallah. Satu. Tapi setelah lagi tu ayah ini. Muhammad kita silap dah. Kau nak mengatik saat ni. Kau nak mengatik. La ilaha illallah. Muhammad kena silap tu. Kalau tak silap Muhammad Rasulullah. Semabur sikit ngatik kita ni. Walaupun kita tak ada gi kok Yahudi Nasara tak ada gi kok no. Tapi mereka dulu sebut lagu tu juga lah. Ya sebab dia beda dari hujung Isa Ruhullah. Ha dari hujung. Musa Kalimullah dari hujung. Kita Muhammad Rasulullah. Sampai tu waktu kita mengatik kena silar lip belakang tu. Muhammad Rasulullah. Ha ayah tak silar dia. Kat tu ya. La hai. Ha tiada Tuhan melainkan Allah. Muhammad ada bubuh. Ayah kena kenyak sikit lagi. Kena heret sikit lagi. Muhammad Rasulullah. Ya, zikir. Ha. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Lihat hati tak apa dah. Ha, beki semula. Bukan beki tambah. Ha. Ha kita selawat sallallahu alaihi Allahumma salli ala Muhammad. Ha tak apa dah. Ha tak apa dah tu. Ni di kita berzikir tahlil tu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kena tambah lagi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kau tak apa dah. Ha dia. Tengok orang nak ber, tengok orang nak ber, tapi orang nak ber ni ada silap juga. Ya kita nak ban ni betul-betul ni kena baca asyhadu tu lah. Bukan betul mula-mula. Bawa kita nak ban tak? Nak baca asyhadu tu sunat terjik dulu. Baca hakoha dulu. Asyhadu an la ilaha illallah. Baca halu tu. Lepas tu, barulah. Asyhadu an la ilaha illallah. Haa gitu. Lepas tu baca pula. Asyhadu an la ilaha illallah. Lepas tu baca hak dia. Asyhadu anna Muhammadah haqqa. Lepas tu baca hak dia. Asyhadu anna Muhammadah haqqa. Lepas tu baca dia. Dia panggil terjik lagu tu. Sunat lah dia tu. Ada reta di humi tu. Eh? Ha? Boleh juga. Ha, boleh juga. Boleh juga. Dia mana kita baca terjik situ. Bukan mid humi ni dak lah. Ada orang okay? Tadi humi dia bila biasa dengar rumah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ha tadi ya. Lepas tu Allahu akbar. Dia juga sebahasa. Tapi nak royak dia tu kena pandai lagi royak. Nama dia tak baik. Dia harap dia pandai dia tak baik. Dah lok ke tak pandai. Lepas tu hak pandai royak, tak pandai royak. Ha membes diri ah. Ha tu, tak be. Tak hari sejik ah. Hak pandai royak je tak. Dia tak be. Hak tak pandai be mari duk be, pas kita beroyak tak pandai. Tak kena be lagu tu wajib. Ha be diri ah. Kita dak. Ha habis. Habis pas kita. Sampai tu kena pandai royak. Cara nak royak dia. Ha sikit kali, sikit kali. Tu dia. Oh, ya payah juga tu ayah yang tu deh. Ha, ya payah juga tu nak royak. Bukan mudah. Bukan mudah lah nak royak-royak ni dah. Kan geliat lagi perak kan? Tu dia baik. Ya. Ha. Ya, gana la ilah. Bunyi gana? Oh. La ilah, la ilaha, bukan la ilah gitu. La ilaha.
la ilaha. Tapi ha, tapi dia cepat molek je bunyi, dia bunyi belako lalu dia cepat eh. Ha, bobak-bobak gitu. Ha dia. Dia. Supaya dia mengatiklah. Allahu akbar ha, gapo ni kedek dang gitu. Allahu akbar. Tak jadi dia itu. Ya itu. Ha. Hari tu kita pergi semaya, saya royak lah mana dah. Ni mengodik pun ni ya. Bos sudah tu derah tu email tu. Subhanallah. Alhamdulillah. Di blender habis. Ah, tak adil. Kita nak turut tak leh pasal tu. Tapi ya derah doa. Ya derah doa pun ya salah juga. Undai caracang salah derah. Dia derah. Ya ada ni ada ibu tu. Wat kuam rew. Dan ni dah. Ibu kita derah. Pai surat sampai rumah dah. Apa lakoh lakoh. Dia mau ni rew doa. Okey, okey. Nak kereta lagi. Okay? Tak boleh derah. Ni. Dia buat pai sejak ni. Sini. Dia panggil camkat kuam rew. Lagi tu ke derah. Pai. Nak ke merah. Sampai rumah surat. Hak betul. Subhanallah. Baca jangan wilaju. Habis tu lah. Hari tu maaf nak. Ha, betulnya kita baca we cannot dengan kaedah je lah. Tajwid dia lah. Tak sikit-sikit. Subhanallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Demi dah. Hari tu kita pergi di kubur. Ha, pergi kubur tu bila deh kena minta maaf anak royak ni sebab nak kritik membina. Pergi kubur pergi pagi lah kita pergi dah. Pada emo tu dak tunggu kubur. Dia dah baca kulhu. Tak kena deh me, tak kena. Kuala Allah. Oh, pagi kita tak ada kata apa sebab demo suku dah tu. Tapi leh hati juga. Ah, tak kena ni, tak kena ni. Jadi tak ada. Tunggu beg ni tak ada eh. Ah, sampai orang dia jadi dia cemburu sangat dengan tunggu-tunggu ni. Dia tunggu lelak erti nak pergi baca. Lepas tu baca we kena lah. Lepas tu kita dah baca hak kita, belik pak kita. Kuala. Lam yal. Namo tau. Kuala. Apa sebab lah halu tarik berapa tau sekali tu 2 3 ke lagu tak tahu lah. Ah, jadi kalau beg ni mai pan. Tak pan lagu tu. Ah, beg tu kena. Ni molek. Ya. Apa semaya wajib kan maya sunat. Ha. Apa tempat ini nak ya sama. Ha supo. Ha ya. Ya pasti. Ha supo ya. Tempat tina supo. Fatihah supo. Qiyam ya tak supo. Deh. Ah, kita we habis. Oh, sikit dah. Ha, kau nak tengok lagi. Ha, ada lagi 8 minit lagi insya-Allah. Ha, 8 minit lagi nak sampai dia ya hai deh. Lalu itulah Nabi pun royaklah kepada Jibril tadi, Islam ni ialah akan menyaksi bahawa tidak ada Tuhan melainkannya Allah. Tuhan kita dak baca Tuhan tapi tak ada. Ah, ada royak semua tu Tuhan mana Tuhan itulah. Itu dia. Malaikat Allah dan bahawa Nabi Muhammad Rasulullah. Ah, itu dia. Kita nak mengaku semua tu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mendiri akau akan sembahyang. Ah, terukun Islam tu. Dan mengeluar akau akan zakat. Gitu. Keluar zakat ni rukun Islam. Ya lima ayat ni deh. Rukun Islam lima. Semaya, mengucap. Kita mengucap dah. Semaya, kita semaya dah. Keluar zakat, keluar dah. Dan berpuasa akau di bulan Ramadan. Ha, puasa dah. Dan menunai akau akan fardu haji ke Baitillahil Haram. Bila? Jika kuasa akau kepadanya haji, kuasa akan jalan. Ya haji dua syarat ya tapi lah. Ada zat, ada kenderaan, dia ada bekal. Dua tu ya. Makan teh boleh tak? Tak boleh buat haji makan teh.
Pada orang makan teh, boleh tak tu lah? Tak molek je. Tak molek. Tak molek ke tak boleh? Itu tak boleh. Bawa nak pergi ke Mekah ke, kita panggil orang makan teh. Itu mari dah lah. Mari rumah. Lepas tu ada kerja pun. Dah, dia minta pergi ke rumah hari ni. Hari ni lagi. Hari Selasa ni lagi. Nak pergi ke mana? Ada ke pun? Dah, nak pergi ke sana. Nak pergi ke jatuh. Panggil orang makan teh untuk nak kupu uang, duit. Nak pergi ke Mekah. Molek tak terbila? Tak apa-apa comel? Tak comel dah. Tak comel dah, Mel. Kalau pakat kata tak comel tu, lebih kurang tu dah lah tu. Mana tak sah lah. Maknanya, dia bukan siapa tangga tu nak pergi ke Mekah ni. Kalau tak ada, saya tak ada kena pergi. Dah tak ada kuasa, tak ada kena, tak ada duit lah mudah-mudah. Tak ada kena pergi. Dah, tak siapa kena panggil marketing. Dah. Dia tu biar aku lain pula. Maknanya tak siapa situ lah. Tak siapa kena marketing maknanya. Kita dia pakat mari tak ada padah. Padah. Jam memakai di rumah. Lepas tu jadi balik-balik orang hak kena panggil dia pergi kata panggil duit dia. Dak, bewah. Kalau bewah tu hingga sikit-sikit itu lah. Tapi dalam hal bewah tu pun orang kena padah dia pahal kata itu lah. 2-3 ekor kambing tak kira pergi makan sahaja. Ini pahal kot tu molek sangat tu tak lah tu. Molek sangat tu tak. Eh, pisah beki lah. Kalau boleh kita beki insyaAllah. Tu dia deh. Baiklah, cukuplah dulu tak bila kita tanda situ lah. Tanda situ. Mana tak ni? Itu dia. Berkata laki-laki itu. Habis kata. Berkata laki-laki itu. Tanda tak ayah hewe. Hari ni tepat lapar. Tepat lapar bulan 12 ni. Itu dia deh. Itu dia. Tu bila kita ada gapo tu bila? tu dia. Demo suruh royak. La ilaha illallah panjepandok. Panjepandok demo komen mari ni. Orang dak mengatik tu dah. La ilaha illallah. La tujuh alih. Tujuh alih. Ilaha. Ilaha. Allah. Tiga alih. Deh. Ayahin. Klik pergi baca lagu ni. Klik pergi baca supaya kita royak saat ni. Ya, kalau boleh nampak gembira tak ini. Kalau boleh kita nampak. Sebab sekali kita sebut tu, ia tubik burung hijau di mulut kita. Sekali kita sebut, La ilaha illallah. Dengan kita kata dengan ikhlas molek lah. Tak ada kerana tak ada. La ilaha illallah. Tubik seekor burung di mulut kita tu. Tak nampak. Duk tubeh di bawah arah. Duk mengucap tasbih. Hingga sampai hari kiamat. Lepas tu dia duk tasbih tu. Boleh kita. Sebab kita buat. Sebab bagi timbul dia. Timbul burung tu. Bila kita sebut. La ilaha illallah. Allah menjadikan seekor burung. Duk tubeh di bawah arah. Sampai kiamat. Maka dia duk mengucap tasbih. Bila dia mengucap tasbih tu je boleh siapa? Boleh kita. Sahabat kita. Sahabat kita kata. Itu dia deh. Baik. Maka dia mau tanya sini itu deh. Dia mau tanyanya.
panjang pandok tu, panjang pandok. Dalam kitab ni ada royak. Dalam kitab ni kata, kata Syekh Al-Bayjuri. Itu dia. Bayjuri. Sekurang-kurang membanyakkan pada ulama pukohak 300 kali di dalam sehari semalam. 300. 300 sehari semalam. 300. Pada ulama sufi 12,000. Temi, temi biasa baca 12,000. Biasa baca? Oh, tak biasa baca. Tapi bila biasa baca 12,000 cai wala apa je? Eh? Tak biasa deh. Ha. Lepas tu ayah yang biasa baca tak 12,000. Deh. Kalau ayah nak baca, kena beli wasabah sepah tu. Sepah kita cat biru. Sebab kita kacik semua. Kacik lepas-lepas tu dah. Sutar je 1,000. Sutar je 1,000. 12,000 sutar dia ni. Kalau kita baca sungguhnya, lalu kita 4 je. 4 je tu boleh 12,000. Eh? Tak biasa baca 4 je. Jangan bukti 4 je ruak lagi. Boleh 12,000. Tapi kena pakai buah sebeh ni. Buah sebeh ni siap. Pagi dia mengatuk kau ni. Pagi dia ulik dah. Habis. Buah sebeh. Ha, ni buah sebeh aku. Bila aku dia mati pain situ. Kalau kita tidur pun dia tak teralih. Tebus tangan tidur. Dia gabuh cara dia. Tertekan pula nak kelih aku dia. Dia yang beli habis tu. Habis kita dah bawa. Cak biru. Kalau nak tahu katanya. Kita ni mengatik boleh nyok anak dah. Tak ingin tanda tak mengatik apa. Kalau mengatik dah. Tak sekat-sekat tu mengatik semua ni. Tanda tak berapa puluh ribu dah. Tak. Tak bila? Tak bila? Tak bila? 200 hari. 200 hari. Pagi 100. Tes 100. 200. Ayah yang nak tambah 100 lagi. Ni, lagi kita ni kata 300. Di sisi pukohak nak 300. Tak apa, lep jalan, lep nyatok, lep ngesok. Boleh, tak ada apa, tak kereta. Itulah tak kereta dengan lagu tu pun dah. Haa, kita orang muda dah. 12,000 di sisi sufi. Inilah kita. 12,000 di sisi ahli sufi. Boleh, 12,000. Lep 4, 5, J, lebih kurang tu lah. Boleh, 12,000. Boleh. Haa, dia. Ya, gini weh. Haa, dah royak, dah royak. Gila. Ia kena kita tepuh taruh lah. Kena buat taruh lah. Berapa laksa tu, Amin? Orang dia baca berapa laksa? 7 laksa dia. Bukan 70 laksa. 7 laksa. Maknanya 70 ribu lah. 70 ribu. Bukan 70, bukan 70 laksa. Ah, 70 laksa je 100 ribu. 7 laksa. Mana 70 ribu. Kita baca taruh, baca, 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 saksum taruh. Jadi bain dah. Mau kita bain ingat, ni. La ilaha illallah. Kalau kita nak we orang baca, hadiah kepada orang tua kita mati dah. Boleh tak? Boleh tak? Boleh. Boleh, pahala tak? Apa yang boleh kita hadiah pergi mari? Kita baca boleh. Hei? Nak-nak hari? Allah hebat leh. Kita nak jangan nanti mati lah pak. Ya, kita buat le ni ya. Hipong le ni ya. Ha. Boleh. Ha. Ha. Ya. Ha. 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 Boleh hadiah pahala. Ha. Ha. Ah, tu nak tanya dia. Dia nak minta baca semula ke kemadah kita ada dah. Nak tanya dia. Nak tanya orang nak suruh kita ada. Ha, nak baca semula. Ha, baca semula. Ada saya nak dia boleh pahala tak kira. Ha, hadiah tu boleh. Dia tak luar. Dia umpama je gitu. Dia bani supaya kita cucu lilin. Kita cucu lilin. Itu ayah dia. Lilin kita seputul lulu cucu nak nak dia tak luar. Mari tekbah. Cerah. Tekbah. Cerah. Tekbah. Luak dah kita. La yang kus tak luak kita. Dia lagu tu. Sebab tu ulama je takdir. Allahumma ja'al sawaba ay.
misla sawabi ma qara'nahu min kalamikal qadim. Mana umpamu kita baca, kita boleh nyat tu, dia nyat dia. Ha, bukan habis hak kita dak. Ha, di lagu tu. Ha, ni ba akhirat ni, ba akhirat dunia payah. Ha. Aku lek-lek kepada orang yang menyuruh dia nak lagu mana? Nak baca semula. Orang mari upah kita baca Quran 30 juz. Walalah leh, zaman saat kita boleh upah Quran. Tiba-tibanya bila baca kulhu 3 kali boleh tak? Orang baca kulhu 3 kali sama dengan baca Quran 30 juz. Gitu. Lepas tu dia minta baca Quran 30 juz. Tu bila baca kulhu 3 patah, boleh tak? Tak. Ha, dia suruh baca Quran 30 juz, dia nak pahala. Lepas tu kita ambil kulhu 3 kali. Tak boleh. Nak pahala, nak pahala. Dia nak doktor ni nak pahala Nak pahala, dia akan buat kerja, nak mengupah tu. Tak boleh. Tak, dia dua tu, boleh atau tak boleh? Ha, jawabnya tak boleh sebab dia suruh baca. Ha, dia suruh baca Quran sebuah. Ha, kita kena baca sebuah. Ha, dia baca kulhu 3 kali tu. Ha, tu dia leh. Lepas tu ni hak demo tanya saat ni lah. Perak dia tanya soal, dia tanya perak lah. Dia katanya panjang pandang ni. Lah kitab ni kata, sesungguh datai warik bahawasanya barang siapa membacakan la ilaha illallah dan dipanjangkan akan la ilaha illallah, merutuhkan baginya 4,000 dari dosa besar. Semua sahabat, ya Rasulullah, panak panjang lagu mana dosa besar? Ha tu baca wi panjang. Lepas tu ulama lah pula selisih dah lah buku panjang panak tu. Maka mat di sini kata setengah daripada masyayikh dipanjang ke alih la tu qada 7 alih 14 gerak dan ha, dan dipanjang ke alih pada Allah qada 3 alih ni harakah berapa dah sana ni la 14 gerak Allah ni gerak 4,000 dosa besar luar. Ha, boleh ada apa ayah ni? Ha, deh. Tapi kalau orang lelah-lelah jangis nama lekok gitu. Mati lagi ah. Orang nak mati so jangan panjang. Orang nak mati ah, kita pergi hajat la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kau dah tahu ya? Ah nama nak peluk dosa besar ayah ini la ha baca la ha, habis dengan hatu tak dia nak sambut illa apa apa lagi ya ha, tak boleh 7 pada la loh tu 3 alih oh hebat sekali boleh buat selalu dah hal ini dia buat selalu dah duk benda sore tak apa ha, habis setakat tu ni ha, betul lah ada saudara kita tanya dalam ni dah. Ya, terima kasih. Ha, terima kasih banyak tu deh. Ya. Eh, asal dah. Ha. Allah. Ha. Sama hidup. Ha. Doa mana? Ha, panjang deh. Ha. Ampun dosa kecil. Ampun dosa kecil. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Ampun dosa kecil-kecil. Adapun dosa besar tu berhajat kepada taubat. Ha, bila kita buat dosa, pasti kita baca hak sini. Dia terapuh dilik be. Buat pula ha, baca pula hapuh lagi pula lagi tu kita ha, mana tu yang jaga maksudnya jaga lah kena kalau berlaku dosa ya ampun berlaku dosa dia ampun berlaku dosa dia ampun dengan atnomat lah tu ha,
dia. Supaya kita ada puasa bulan-bulan apa hari apa. Tuhan apa puasa 2 tahun dia. Puasa hari Ashura setahun, puasa hari Arafah 2 tahun, apung dosa 2 tahun. Lagi akhir pun apung dah, apung kan tak ada uak lagi. Tapi dia, orang puasa Arafah 2 tahun. Tuhan apung dosa lepas dah, tak apa lepas dah. Hak lagi akhir setahun buat apa apung ke mana? Tak ada hidup lagi. Tak buat lagi. Maknanya kalau berlaku dihapuskan. Kalau berlaku diampunkan. Ha, supaya kita tahu sini dah bain-bain, bain-bain gitu. Habis orang nak puasa sangat hari Arafah. Ha, dia deh. Habis deh. Ha, cukup lah. Ya. Ha. Ha, kalau waktu tak apa. Ha, suami mati, tok laki mati. Isteri nak usung mayat. Nak kucuk mayat. Ha, boleh eh? Tak ada apa. Ha, dia. Gana? Tok tiri, ya supaya ya tok tiri ya gun dengan cucu tiri. Anak tiri ya gun dengan pak tiri hak tula ya. Ya hingga ke atas. Hingga ke atas. Ya banyak orang dah tanya kalau cucu tiri lah mana? Anak tiri tak apa. Padahal hak tu lah ya. Sebab ia padu dengan orang yang kedua tu. Anak ya pak. Anak tiri sebab guna pak. Pak kalau pak bagi pak, dia panggil cucu tiri. Hak tu lah ya. Ha. Lepas tu, anak cucu cicit. Hanya guna pak bagi pak bagi pak. Ha tu. Dia panggil cicit tiri. Supaya dengan cucu tiri. Supaya dengan anak tiri. Pak cicit ya cok. Anak cucu cicit cocok. Ayah dah cocok. Pak nak guna apa? Pak bagi pak, bagi pak, bagi pak. Ha tu. Dia panggil pak kan sini. Panggil pak. Saya tak ada habis kan. Anak, cucu, cicit, cocok, cocok. So lagi. Ha, pak bagi pak, bagi pak, bagi pak, bagi pak. Supaya ya. Hingga ke atas, hingga ke bawah ni pun. Jadi ada. Hak tak sebenarnya menatu tiri tu tak boleh. Ya? Menatu dengan mertua. Ayah ini. Menatu bini kita dengan kita tak ada kenangan. Jadi buat gelomok tok gitu. Menatu isteri kita. Bukan menatu kita. Ada menatu kita. Bukan menatu dia. Daya. Ya yang belik kena ayat kita. Ya yang belik lah. Menatu tiri, menatu kita dengan dia tak leh. Menatu dia dengan kita tak leh. Hak perempuan ada ayat tu. Kita bini ayah dengan seorang perempuan ada anak dah. Anak dia lelaki. Anak dia lelaki. Lepas tu anak dia pergi bini boleh. Perempuan eh bini. Patut bini anak tiri tu dengan kita kena kena. Hai, berjawab. Bini anak tiri kita dengan kita kena kena. Anak tiri kita lelaki, ia pergi bini. Bini dia dengan kita kena kena. Hai. Pernah menantu tiri kita. Dah gitu. Menantu tiri kita. Tepuh jatuh asmaya tak ya itu. Dengan menantu tiri dia. Jatuh tak ya? Ya yang kata tak jatuh muka tak ada asmaye. Ha, kena. Hak tu cerak kena cerak. Tak jatuh. Gana tak jatuh. Asmaye tak ada. Ha, hak tu cerak tu. Hak tu bila mengatuk hak tu. Ha, lepas tu hak sungguh jatuh tak? Jatuh muka tak ada kena gana. Apa dengan bini kita? Dengan bini kita tak apalah dia perempuan. So dapat menatu dia. Menatu dia tak apa. Ini bukan menatu kita. Natu dia. Sebab panggil menatu tiri, natu dia. Bukan menatu kita. Pahala kita ada menatu kita dengan dia. Tak boleh kira. Menatu kita asal dengan mak dulu. Tu. Tak boleh kira. Dia dah. Itu menantu, menantu. Itulah panggil menantu. Dia panggil menantu tempat kita ada. Mertua. Bukan tok tua. Ayah, hey. Kita panggil tok tua dah. Mertua. Ya orang kita banyak kena beki tu, tak main tu. Kena beki betul bekas tu. Ni bekas tu tua. Bekas apa? Kok mana ya yang bekas tu tua? Adakah bekas?
Anda tadi mai bekas dekat tu. Ha, ya pusing kau tu. Hawa kita cerai anak dia tu. Oh, hawa kita cerai anak dia pakai dia tu bekas kita. Bekas tu tua. Hak kena sungguh kena dak tadi mai bekas. Dah kita cerai anak dia. Bila kita cerai anak dia tu, ah tak pok eh. Labuk panggil. Lepas tu labuk panggil tu kena bekil lah. Dia bukan bekah je. Tok tua kita dah. Dia haras sampai kemak je. Kita pergi jumpa kakak mana dia buat mutu. Hai. Nak mutu dengan siapa lah. Ha ni tok tua aku. Mana tok tua mana? Hak temu cerai kita. Ha anak dia kita ambil cerai kita. Tapi lorak kita panggil bekah. Tok tua. Walah bekah pun je tok tua kita sampai kemak. Ah, dia. Ada apa dah? Tu dia deh. Habis takat tu. Ha, wallahu a'lam. Ha, cukuplah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim wa al-maghdubi 'alaihim. Allahumma ihdina lana min khasyyatika ma Al-yakin ma tuhawwi nabi alina wa sallamina. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alhamdulillah rabbil alamin. Qabbalallahu minna wa minkum wa takum.